Hi. Cuma hempre. Deh hold up. Coba. Hi lagi fair kulum bagi biar na lagi siang ni dan stream pun kau tu senila boy kubu boleh nan lagi ni coba. I'm sorry di ni yang mungkin sekitar video lah nane file bay di ni. Engkau song naik video pun ni nak dengar na dayu ni bila sih coba mana zasigun mana hang bayan kan saya angin di ni. Engkau mana yang songgan, mereka jeng na jeng songgan na gedeng, mereka lekana ni deng kawai mereka gekai, amprai na betia. Rodop na songgan na gedeng, amprai mikun video ni gezeng jeng esse din cilang sey, angin mereka engkau song naik ke, mabai di songgan na langdel lagi fer, no himan si, no, yang ni le, angin le, hen, himini dekun cie, hihihi, na minde. Dek video belalai lagi per, naik lambai thada video kau jaga langsir. Dah ibu nak kau sih, dah ibu nak apa sungsi? Ok, apa khas deng beteran? Tiz lang sopi bina lewat keleha kaga. No himan si? Pirat mana jangan ini kan? Duk. Ui, lift juga kargunang na, lift juga kargun. Makau, nak home nak, home mana? Home deh, mati. ก็ที่ว่าเขาตีสิสิกุลิกันเพื่อจะทำอะไรยุ่งหัดจะเบียร์คิดเช่นนั้นเบย์ทิ้งใจสิสิสิเรื่องนั้นไปบินกุลิบันลีลีลาลาจะไปสควอเลอร์รันวามายาอุตส่าห์บุรีไปกินข้าวทั้งเมื่อไหร่ทางคริสต์ส่งตัวเคยจังหาเพื่อนน่าจะน่าเลยจังทำไมถ้าเกิดน่าจะส่งเงินไปเป็นลูกส่งนั้นสินะน่าจะเป็นแฟนจ้าถ้าไม่ทางส่งมาแล้วไปแข่งสิ Thank you.
Bye.